3, 2, 1. Assalamualaikum, saya Azim Zulkifli, Petanam Selangor. Ingin menjawab soalan-soalan daripada Twitter. Yo parang bro, Satya garang tak? Dia tak garang, dia tegas. Janin Abi, siapakah pemain paling besar dalam pasukan Selangor, import dengan lokal? Import Sandro, lokal Ambriaya dari Ting. Adakah anda akan menghabiskan kerjaya di Selangor atau target lain selepas ni? Pasukan impian. Soalan ni mencabar. Kerjaya tu saya tak tahu lagi. Tengok pada masa akan datang. Target buat masa ni belum ada target apa-apa. Fokus kat Selangor buat masa ni. Soalan dari Wan Nan, player idola dari Malaysia dan Eropah. Player idola dari Malaysia, saya suka Kerry Moimin sebab daripada saya tengok dia daripada saya sekolah lagi, walaupun umur tak jauh sebab dia main dulu bagi saya. Player Eropah, Daniel Alves. Kit Yaya, start main bola dari kelab mana? Saya start main dari Akademi Kuala Lumpur. Soalan dari Amirul Fahmi Official, Aida Jebat ke Maya Karin? Saya pilih wife saya. It's Amir. Player Selangor manakah paling Azrin rasa sporting? Saya rasa dalam semua sporting, tapi yang paling saya rapat dengan ni lah, Kerry Moimin dengan Farizal. Soalan dari Izzat Amir, cita-cita nak jadi apa? Dulu masa sekolah nak jadi angkasawan. Nah, sekolah rendah lah, biasalah sekolah rendah. Soalan dari Muhammad Danish, apa perasaan dapat main Selangor? Perasaan bangga dan terharu pun ada lah, sebab Red Giant pasukan besar dekat Malaysia ni. Itu saja daripada saya, teruskan menyokong Selangor dan Red Giant.